Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Awni Akila binti Suhaimi, nombor medit 304332 dan dua rakan saya yang lain iaitu Wan Ahmad Amni Nuruddin dan Siti Nurhusna Alia daripada kumpulan tujuh ingin membentangkan tentang SDG 1 iaitu No Poverty dan SDG 3 Good Health and Wellbeing. seterusnya, kita lihat kepada pengenalan. Setiap manusia berhak untuk hidup dalam keadaan yang lebih baik, bebas daripada kemiskinan dan mendapat rawatan kesihatan yang berkualiti. Namun, ramai yang masih terperangkap dalam kemiskinan dan sukar untuk mendapatkan akses kesihatan. Hal ini menunjukkan pembangunan sebenar bukan hanya pada kemajuan ekonomi atau bangunan tetapi uh, kesejahteraan masyarakat secara menyeluruh. Oleh itu, matlamat pembangunan mampan SDG diperkenalkan dengan 17 matlamat utama antara uh, dua matlamat yang saling berkait iaitu SDG 1 uh, membasmi kemiskinan dan SDG 3 kesihatan dan kesejahteraan. Kemiskinan ting yang tinggi akan menyukarkan akses kepada rawatan kesihatan dan hal ini akan menjejaskan kualiti hidup. Maka, uh, kedua-dua matlamat ini penting untuk memastikan pembangunan yang seimbang dan se uh, dan menyeluruh. Jurnal yang pertama iaitu Income Poverty and Wellbeing Among Vulnerable Households: A Study in Malaysia. Jurnal ini membincangkan hubungan antara kemiskinan pendapatan dan kesejahteraan hidup dalam kalangan isi rumah rentan di Malaysia, iaitu seperti warga uh, emas, ibu tunggal, orang kurang upaya dan golongan miskin. Berdasarkan kajian ke atas 286 isi rumah, didapati bahawa tahap kesejahteraan tidak semestinya bergantung kepada jumlah pendapatan ada individu berpendapatan rendah tetapi mereka masih uh, dapat hidup dalam keadaan yang bahagia manakala ada yang berpendapatan tinggi tetapi hidup dalam tekanan dan kekosongan emosi hal ini menunjukkan bahawa usaha membasmi kemiskinan tidak boleh hanya fokus kepada peningkatan pendapatan semata-mata sebaliknya perlu mengambil kira faktor lain seperti kesihatan hubungan sosial dan persekitaran pendekatan pembangunan perlu uh, secara menyeluruh agar kesejahteraan sebenar dapat dicapai oleh semua golongan masyarakat. Kemudian jurnal yang kedua iaitu health access and nutritional issues among low income population in Malaysia. Jurnal ini membincangkan uh, tentang isu kesihatan dan pemakanan dalam kalangan golongan B40 di Malaysia. Kajian ini merupakan hasil kerjasama konsortium penyelidikan populasi berpendapatan rendah yang mengumpulkan data daripada pelbagai kajian untuk menilai tahap kesihatan golongan berpendapatan rendah. Dapatan uh, menunjukkan B40 sering mengalami masalah seperti tekanan darah tinggi, kencing manis, obesiti, kekurangan zat makanan dan juga masalah kesihatan mental. Jurnal ini turut menekankan bahawa ketidaksamaan dalam akses kepada perkhidmatan dan pendidikan kesihatan menyebabkan jurang kesihatan antara uh, jurang kesihatan yang ketara antara golongan miskin dan kaya. Hal ini menunjukkan bahawa isu kesihatan dalam kalangan B40 perlu ditangani secara menyeluruh melalui dasar dan sistem kesihatan yang lebih adil dan inklusif. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, saya Wan Ahmad Amni Nuruddin Mewaramli uh, 304460 Hari ini saya akan uh, kongsikan uh, tiga isu utama Yang berkaitan dengan kemiskinan dan kesejahteraan Dalam uh, kalangan kumpulan B40 di Malaysia okay, uh, Isu yang pertama merupakan uh, uh, Pendapatan uh, tidak semestinya membawa kepada kesejahteraan Kalau kita tengok uh, contohnya sekarang Ramai dalam, uh, kolongan, dalam galang, kalangan B40 uh, Telah melepasi uh, garis kemiskinan dari segi pendapatan tapi uh, tidak semestinya bermaksud hidup mereka dah senang ataupun dah selesa. Masih ramai yang hadapi tekanan dari segi kewangan, emosi tidak stabil dan ada juga masalah kesihatan mental seperti stres dan kemurungan. Tapi menariknya ada juga orang yang walaupun berpendapatan berpendapatan rendah, tapi masih lagi boleh hidup dengan tenang sebab mereka ada sokongan yang kuat seperti jiran-jiran saling membantu dan pandai mengurus tekanan mereka. Jadi, uh, di sini menunjukkan bahawa pendapatan bukan satu-satunya ukuran kesejahteraan Tapi kita kena nilai juga dari aspek lain terutamanya dari segi kesihatan, emosi, hubungan sosial dan persekitaran dan tempat tinggal Terusnya pula ialah uh, isu yang kedua iaitu uh, isu sukar untuk mendapat uh, akses mata kesihatan uh, Ramai uh, B40 ini susah nak dapatkan rawatan sebab uh, beberapa halangan seperti kos rawatan yang mahal, uh, tiada insurans klinik atau uh, hospital pusat kesihatan jauh dari tempat tinggal uh, dan kalau pergi dekat hospital tu mesti uh, harus tunggu lama disebabkan ramai orang yang ramai orang yang menggunakan uh, hospital kerajaan akhirnya ramai yang tangguh rawatan atau terus tidak pergi ke hospital tersebut uh, bila ianya berlaku penyakit yang sepatutnya boleh dirawat uh, jadi semakin serius dan ini akan menjejaskan kualiti hidup dalam jangka masa panjang jadi kita uh, perlukan sistem kesihatan yang lebih mesra rakyat Lebih mudah diakses oleh semua orang Bukan sahaja orang yang uh, berpendapatan tinggi Ataupun orang kaya Ataupun orang yang mampu sahaja Seterusnya ialah uh, isu yang ketiga Iaitu uh, beban penyakit uh, tidak berjangkit ataupun NCD uh, Isu ketiga ialah penyakit uh, tak berjangkit Seperti kencing manis, uh, darah tinggi, penyakit jantung uh, Masalah ini uh, sangat ketara dalam kalangan B40 Disebabkan oleh gaya hidup mereka Uh, seperti makan makanan murah dan tidak sihat, kurang bersenam dan tidak mengetahui pentingnya pemeriksaan kesihatan secara berkala. Selain itu, uh, mereka mungkin tidak mampu uh, hendak pergi ke klinik ataupun hospital secara berkala. Jadi bila dah berlakunya bila dah mereka mengalami uh, sesuatu penyakit uh, pergi rawatan pun uh, mesti sudah terlambat. Untuk uh, mengobati penyakit tersebut Akibatnya kesihatan mereka terjejas Dan tidak boleh kerja seperti biasa Dan kos rawatan penyakit Yang dialami pun semakin tinggi Sebab itu uh, Penting untuk adanya Kempen ataupun gaya, gaya hidup yang sihat Dan program kesedaran yang fokus Kepada golongan yang mengalami ini Kena Selain itu uh, komuniti juga perlu Menyokong uh, masyarakat Supaya mereka terlibat dan terbuka Untuk mengubah cara hidup mereka. Jadi kesimpulannya di sini kemiskinan bukan sekadar tidak mempunyai duit. Ia berkait rapat dengan kesejahteraan hidup, akses kepada rawatan dan beban penyakit. Kita perlu kita perlukan pendekatan yang menyeluruh bukan hanya bantu dari segi kewangan, tapi juga dari sudut kesihatan, sokongan komuniti dan keseimbangan hidup. Jadi sampai di sini saja perbentangan, perbentangan saya sekian terima kasih. punca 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 isu pendapatan tidak menjamin kesejahteraan menyeluruh. Yang pertama, ketidaksamaan akses perkhidmatan kesihatan dan juga sosial. Seseorang mempunyai pendapatan yang baik dan tetap tidak akan menjamin kesejahteraan kerana perkhidmatan asas seperti pendidikan, penjagaan kesihatan dan sebagainya tidak dapat diakses dan terlalu mahal untuk mereka. Yang kedua, kos sara hidup yang tinggi melebihi pendapatan. Di kawasan bandar, kos sara hidup adalah tinggi yang boleh menyebabkan golongan yang mempunyai pendapatan rendah tidak dapat menanggung beban kos sesuatu perkara. Hal ini akan menyebabkan golongan yang mengalami masalah ini menghadapi tekanan dari segi kewangan mereka, kesihatan mental dan juga gaya hidup mereka. Punca isu, isu kemiskinan menghalang akses kepada perkhidmatan kesihatan berkualiti pula. Yang pertama, kos rawatan dan ubat-ubatan yang tinggi. Golongan yang tidak berkemampuan tidak mampu untuk menangguh kos-kos rawatan mereka. Mereka tidak mampu membuat pemeriksaan kesihatan dan terpaksa menangguhkan rawatan mereka. Yang kedua, kekurangan kemudahan kesihatan di kawasan luar bandar. Masyarakat yang hidup di luar bandar yang akan, akan kekurangan kemudahan dari segi kesihatan. Sebagai contoh, kawasan luar bandar kekurangan kekurangan klinik, hospital atau kaki tangan perubatan. Punca, punca isu beban penyakit tidak berjangkit dalam kalangan golongan B40. Yang pertama, akses yang terhad dalam penjagaan kesihatan yang berkualiti. Golongan B40 ini selalu menghadapi masalah kewangan yang menghalang mereka untuk mendapatkan rawatan yang berkualiti, pemeriksaan kesihatan berkala dan sebagainya. Hal ini boleh menyebabkan peningkatan terhadap penyakit tidak berjangkit dalam kalangan B40. Yang kedua, gaya hidup yang tidak sihat disebabkan faktor sosioekonomi. Makanan yang tidak sihat kebanyakannya lebih murah berbanding makanan yang sihat. Mereka lebih memilih untuk membeli makanan yang tidak sihat untuk mengurangkan kos pembelajaran mereka kaedah penyelesaian. Yang pertama, kaedah penyelesaian untuk ketidaksamaan akses perkhidmatan kesihatan dan sosial iaitu penyelarasan dan pengukuhan sistem perlindungan sosial. Akses perkhidmatan kesihatan dan sosial sering kali tidak sama rata disebabkan kekurangan kerjasama antara agensi-agensi kerajaan, sektor swasta dan juga badan bukan kerajaan. Oleh sebab itu, penyelarasan yang lebih baik antara semua pihak melalui platform-platform bersepadu yang menggabungkan perkhidmatan kebajikan, kesihatan, pekerjaan dan juga pendidikan. Yang kedua kaedah penyelesaian untuk kosar hidup yang tinggi melebihi pendapatan iaitu menstabilkan harga barangan keperluan melalui campur tangan kerajaan. Harga barangan asas seperti beras, gula, minyak, bahan api, bahan api dan sebagainya meningkat dari segi harga secara mendadak yang akan menyebabkan kesan buruk dan secara langsung dan secara langsung kepada isi rumah yang mempunyai pendapatan yang sederhana atau rendah. Sebagai contoh kerajaan boleh campur tangan dari segi kawalan harga, peraturan bekalan serta permintaan dan juga subsidi secara bersasar. Ketiga, keadaan penyelesaian untuk kos rawatan dan ubatan tinggi, penambahbaikan sistem kesihatan awam dan memperluaskan akses rawatan bersubsidi. Kos rawatan dan kos ubat-ubatan yang mahal menyebabkan beban keuangan besar kepada golongan-golongan yang berpendapatan rendah seperti golongan B40 dan M40. Yang keempat, kaedah penyelesaian untuk kekurangan kemudahan kesihatan di kawasan luar bandar iaitu mengukuhkan infrastruktur dan penambahbaikan fasiliti kesihatan. Kebanyakan kawasan luar bandar kekurangan kemudahan kesihatan disebabkan oleh infrastruktur yang tidak mencukupi dan kekurangan fasiliti perubatan di hospital atau klinik. Masalah ini boleh diselesaikan dengan bantuan kerajaan di mana kerajaan mengukuhkan infrastruktur kesihatan dengan menaik taraf kemudahan kesihatan yang sedia ada. Yang kelima, kaedah penyelesaian untuk akses yang terhad dalam penjagaan kesihatan yang berkualiti iaitu mengadakan latihan dan penempatan profesional kesihatan. Latihan dan penempatan profesional ini adalah strategi yang sangat penting dalam menangani kekurangan pekerja dalam bidang kesihatan terutamanya di kawasan luar bandar dan kawasan pedalaman. Kekurangan tenaga kerja yang berkualiti di kawasan luar bandar ini disebabkan oleh ketidakseimbangan dalam pengagihan tenaga kerja di mana sebahagian doktor, jururawat dan pakar kesihatan ditumpukan di kawasan bandar manakala kawasan-kawasan terpencil menghadapi masalah kekurangan dari segi perkhidmatan asas kesihatan. Keenam, kaedah penyelesaian untuk gaya hidup tidak sihat akibat sosioekonomi ekonomi iaitu pendekatan bersepadu melibatkan kerajaan, komuniti dan sektor swasta. Pihak-pihak ini boleh memperluaskan pendidikan kesihatan melalui media sosial, sekolah dan program komuniti supaya masyarakat mengetahui kesan daripada gaya hidup yang tidak sihat kepada tubuh badan mereka. Seterusnya so, cadangan. Yang pertama cadangan untuk penyelarasan dan pengukuhan sistem perlindungan iaitu penubuhan platform perkhidmatan sosial digital bersepadu. Hal ini dapat membantu meningkatkan kecekapan penyampaian dalam pengagihan bantuan sosial, mengurangkan pertindihan maklumat dan sebagainya. Objektif daripada penubuhan ini adalah untuk menyelaraskan bantuan sosial dengan menyatupadukan pelbagai jenis bantuan sosial seperti bantuan perumahan, kesihatan, kewangan, pendidikan dan pekerjaan. Yang kedua, cadangan untuk menstabilkan harga barangan keperluan melalui campur tangan kerajaan iaitu mempukulkan penguatkuasaan undang-undang. Keadaan ekonomi pada masa ini boleh menyebabkan golongan peniaga mengambil kesempatan menaikkan harga barangan secara mendadak untuk mendapatkan keuntungan yang lebih. Oleh sebab itu, pihak kerajaan perlu membuat tindakan tegas dengan cara pemantauan untuk untuk mengelakkan golongan yang tidak bertanggungjawab ini melakukan perkara tersebut. Yang ketiga, cadangan untuk penambahbaikan sistem kesihatan awam dan memperluaskan akses rawatan bersubsidi iaitu dengan meningkatkan peruntukan dengan pendapatan ini perkhidmatan kesihatan dapat dinaik taraf dari pelbagai segi. Sebagai contoh membina dan menaik taraf hospital dan klinik kesihatan terutamanya di kawasan luar bandar atau pedalaman. Yang keempat, cadangan untuk mengukuhkan infrastruktur dan penambahbaikan fasiliti kesihatan iaitu dengan pelaburan strategik dalam pembangunan infrastruktur kesihatan baharu. Kerajaan boleh membina lebih banyak hospital dan klinik kesihatan di kawasan-kawasan luar bandar yang kurang mendapat liputan perkhidmatan kesihatan. Yang kelima, cadangan untuk mengadakan latihan dan pendapatan profesional kesihatan iaitu dengan pengambilan anak tempatan sebagai profesional kesihatan. Hal ini dikatakan demikian kerana mereka berpeluang untuk berkhidmat sebagai tenaga kerja kesihatan di kawasan mereka membesar. Cadangan ini dapat mengatasi masalah kekurangan tenaga kerja kesihatan di kawasan luar bandar kerana mereka lebih berminat untuk tinggal dan berkhidmat di kawasan asal mereka. Dan yang keenam, cadangan untuk pendekatan bersepadu melibatkan kerajaan, komiti dan sektor swasta iaitu dengan program subsidi makanan. Program ini dapat membantu rakyat yang berpendapatan rendah mempunyai akses kepada makanan asas yang mencukupi, berkualiti dan berkhasiat. Program ini bukan sahaja penting dari sudut kebajikan, malah memainkan peranan strategik dalam menjamin keselamatan makanan nasional, kesihatan awam dan kestabilan sosioekonomi. Konklusinya, kemiskinan dan kesihatan saling berkait dan memberi kesan antara satu sama lain, terutamanya kepada golongan B40. Hidup dalam kemiskinan menyukarkan akses kepada rawatan kesihatan yang baik. Manakala tanpa kesihatan yang baik, susah untuk seseorang itu keluar daripada kitaran kemiskinan. Oleh itu, pembangunan negara harus uh, fokus kepada kedua-dua aspek ini secara menyeluruh, bukan hanya ekonomi sahaja. Malaysia sudah ada pelbagai inisiatif, tetapi cabaran utamanya ialah memastikan bantuan tersebut sampai kepada yang memerlukan kerjasama kerajaan, pertubuhan bukan kerajaan iaitu NGO, swasta dan juga masyarakat penting supaya tiada yang tertinggal. Dengan langkah dan dasar yang tepat, masa depan yang sihat dan bebas kemiskinan boleh dicapai. Itu sahaja daripada kumpulan kami. Sekian terima kasih.